Assalamualaikum semua. Jadi hari ni kita nak buat camouflage. Okey, bahan-bahan yang diperlukan krayon, pisau, gunting, gam dan kertas lukisan. Kertas lukisan ni kita bahagi dua. Lepas tu gambar-gambar haiwan kita boleh print sahaja. Okey, camouflage maksudnya penyamaran haiwan. Dia akan bersembunyi mengikut warna sekeliling supaya dia selamat daripada dia punya mangsa lah ataupun bahaya. Jadi kertas tadi kita bahagi kepada dua, potong kat tengah. Kita tak nak besar sangat. Jadi ambil sehelai kertas dan seekor haiwan yang anda sukalah untuk buat camouflage ni. Okay. Bolehlah pilih mana-mana satu. Okay, dah siap potong dah haiwan tu. Printkan sahaja. Nak lukis pun boleh sebenarnya. Tak ada masalah. Lepas tu kita pilihlah warna-warna yang kita suka. Gunakan warna krayon barulah dia menyelah ya. Nak guna warna pensel pun tak apalah. Cikgu bagi kebebasan. Okay. Jadi kita pun juga perlukan pensel. Sebab kita nak lukis corak juga kat belakang kertas lukisan tu. Okay. Jadi pilihlah warna yang anda suka dahulu, tentukan mana satu warna yang anda nak. Dan yang kura-kura ni mula-mula kita kena tekap dia dulu. Buat bentuk kura-kura di atas kertas tadi. Okay. Kita tekap dulu ikut bentuk kura-kura tu. Macam ni. Buat je garisan di luar kura-kura itu tadi. Okay. Okey, jadi corak dia buat je bulat-bulat macam ni. Macam kat belakang, corak belakang kura-kura tu. Okey, buatlah secara suka hati. Dan kura-kura ni nanti kita akan tampar kat tengah. Jadi mula-mula kita pilih dahulu warna hijau ni untuk mewarnakan kura-kura. Okey, warna sampai habis. Warna cantik-cantik. Dan kaki dia pun dah warna hijau. Kemudian dekat luar cengkerang dia ni cikgu warnakan hitam. Okey, dah siap. Kemudian kat tengah tu ikutlah warna kesukaan. Dah siap. Berwarna-warni kura-kura tu kan. Jadi nanti akan tampal kat tengah. Sebelum kita tampal, kita kena warnakan dahulu background ataupun kertas latar ni dahulu mengikut warna yang kita telah pilih di atas kura-kura tadi. Jadi kita boleh mula dengan warna merah dulu. Okey, buatlah warna merah tu. Kemudian warna lain pula. Jadi cara warna dia, kita warna sikit-sikit. Warna satu garisan demi satu garisan menggunakan warna yang berlainan. Kira dia macam contour lah gitu. Berselang-seli. Macam warna pelangi. Supaya nampaklah macam kura-kura tu dia blend in. Ataupun dia berjaya bersembunyi di latar belakang dia. Ni dah siap. Lepas tu kita tamparkan sahaja dekat tempat kosong tadi kan. Biarkan kosong supaya senang nak tampar. Kalau ada krayon nanti tak melekat pula. Okey, selamat mencuba.